Alright, Google Google. Let's Google flight. Tengok macam mana dapat tiket murah pergi jalan-jalan. Okay, pertama sekali Google. Pergi Google flight. Tekan button explore. Jangan masuk tarikh lagi. Tekan button departure. Lepas korang tekan button departure, korang akan nampak macam ni. Terus pergi dekat bawah button departure tu. Tapi jangan pilih tarikh lagi. Pilih bulan sahaja. And then pilih sama ada nak pergi travel pada waktu weekend ataupun travel seminggu ataupun travel 2 minggu. Lepas tu tekan button done. Lepas korang dah tekan button done, dekat sini, korang pergi ke sini, jangan tekan destination lagi, terus pergi dekat view map. Lepas korang pergi dekat view map, korang akan nampak map macam ni. So dekat sinilah korang pilih tarikh yang sesuai atau location yang sesuai dengan harga yang murah. So macam aku nak pergi ke Kuching. So daripada sini aku pilih Kuching, RM201. Lepas tu aku tengok tarikh yang murah ialah pada bulan Januari untuk seminggu. So kat sini paling murah Air Asia RM201. Boleh dapat murah lagi tau. Lepas korang dah klik kat sini, korang akan pilih untuk departure punya time. Aku pilih pukul 12. Lepas pilih departure time pukul 12, korang kena pilih balik. Aku pilih pukul 6 petang, dapat harga yang sama RM201. Boleh dapat murah lagi. Lepas korang dah klik tarikh pergi balik, korang akan terus pergi kat sini. Korang boleh track dulu price tu dan korang akan nampak harga yang aku nak beli ni ialah RM391, lebih murah daripada harga biasa. Aku pilih beli dekat Traveloka sebab aku boleh dapat lagi murah daripada harga tadi. Aku boleh dapat RM187. Tekan Traveloka tu, dia akan terus masuk Traveloka punya website. Dekat sini korang dah boleh start buat payment terus, and then korang boleh enjoy a cheap travel, a cheap business trip dengan family and enjoy the hacks. Alright, is it on? Is it on? Okay, alright. I hope you will enjoy the video. So we do a quick video like this from time to time. Google hack. Just a quick note, using Google hack, the best date to use Google hack is basically pada hari Rabu ataupun pada hari Khamis. Sebab pada hari, setiap hari Rabu dan setiap hari Khamis, korang akan dapat harga yang lebih murah kalau korang buka Google hack berbanding korang buka Google flight, berbanding korang buka Google flight pada hari lain. Hari Isnin, hari Selasa biasanya lagi mahal. Hari Jumaat, Sabtu, Ahad, kalau korang cuba beli tiket pada hari tu pun dia akan lebih mahal sikit berbanding dengan hari Khamis dan hari Rabu setiap minggu. Itu yang aku perasan lah. So it's a good way to buy a cheap ticket. Tak payah nak pergi ke Mata Fair, tak payah nak tengok terus dekat Skyscanner, sebab Google Flight dia akan cover semua sekali. Dia akan cover daripada semua website dan dia akan cover juga daripada official airline punya website. So korang akan dapat harga yang biasanya, at least pada experience aku, at least 10 to 15% lagi murah daripada apa yang korang dapat dekat official airline punya website. Ataupun kadang-kadang 15% atau 10% lagi murah daripada Skyscanner kalau korang guna selalu Skyscanner lah. So aku lebih prefer, sangat-sangat prefer guna Google Flight sebab dia lebih accurate. Macam tadi korang tengok kan, dia mula-mula tulis RM201 untuk pergi balik daripada KL ke Kuching. Tapi bila dia dah masuk semua detail, korang tengok, korang boleh dapat harga sampai serendah RM187. Hari yang aku pilih untuk buka website Google Flight tu ialah pada hari Jumaat. So korang buka yang sama pada hari Rabu dan hari Khamis, biasanya korang akan dapat harga lebih murah untuk tarikh yang sama, flight yang sama. Itu salah satu cara. Satu lagi, korang kena browse Google Flight guna phone ataupun guna website. Tapi jangan guna browser biasa, guna private mode. Private mode akan
hide semua korang punya web browser history. So macam korang baru fresh untuk search flight ticket tu, so korang akan dapat harga yang lebih murah daripada apa yang korang biasa tengok. So ini bagus untuk kalau korang nak pergi holiday dengan family ataupun untuk buat business trip. Alright, bye.